Pertamanya kepada Yang Berhormat Datuk Hajah Halimatun Saadiah binti Bohan selaku adun kawasan Kota Damansara, Datuk Seri Amir, ya. Bendahari UMNO bahagian Subang yang turut hadir bersama pada hari ini, wakil-wakil Persatuan Penduduk daripada JKKP, Persatuan Penduduk dan juga KRT yang turut sama pada hari ini, pegawai-pegawai daripada Pejabat Kemajuan Zon Petaling, asisten bawah saya, Puan Akmal Rina yang turut bersama pada hari ini mewakili Puan Khairul Azniza, menyampaikan salam kepada YB dan kepada penerima Encik Abdul Aziz yang akan menerima rumah di bawah program bantuan perumahan bandar di bawah peruntukan KPKT bagi tahun 2016. Dan alhamdulillah, usaha-usaha yang dibuat daripada pejabat DUN sendiri bersama-sama dengan pejabat kami daripada Pejabat Pembangunan Persekutuan Negeri Selangor, cita-cita yang dihajatkan oleh Tuan Rumah hari ini tercapai dengan majlis penyerahan serahan kunci bantuan perumahan bandar di bawah peruntukan KPKT. Jadi tanpa membuang masa, mungkin YB sendiri ada ucapan sebelum kita buat penyerahan kunci. Silakan YB. Yang berbahagia Datuk Seri Amir yang ada bersama-sama kita pada hari ini, iaitu Bendahari UMNO Bahagian Subang, Puan Akmal Rina dan juga Puan Hafiz daripada ICU, kepada Pengerusi Persatuan Penduduk dan Barisan Ahli Jawatan Kuasanya, jawatan kuasa KRT yang ada bersama-sama, saya nak melakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasihlah kepada Yang Berhormat Tan Sri Noh Omar selaku Menteri KPKT, iaitu Kementerian Kesejahteraan Bandar dan Perumahan, yang telah memberi peruntukan sebanyak RM40,000 untuk membina rumah di kawasan Kampung Melayu Subang ini.